واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام ورفعت الصحف. Di mana Rasulullah bersabda yang bermaksud, kalau ketahuilah, yakinilah, kalau sekiranya seluruh umat atau semua makhluk, umat ini seluruh bangsa yang ada dalam dunia ini, dia berkumpul buat satu seminar, buat satu istimewa, dan mereka setuju satu surat suara untuk memberi satu manfaat ataupun untuk meluruskan satu kebaikan kepada engkau, maka tidaklah mereka berupaya memberi semua itu kepada engkau kecuali apa yang Allah luruskan dan Allah telah tentukan kepada engkau. Maknanya, marilah berkumpullah Allah pada mana sekalipun surat suara setuju nak beri sesuatu akat kepada kita, harta kepada kita atau sebagainya, tiba-tiba tidak tertulis di lauh mahfuz benda tu ada dia, maka jawabnya Allah SWT suara sekalipun dia tidak akan berlaku, melainkan benda tu memang Allah sendiri pada ditakdirkan oleh Allah Ta'ala dia akan kita dapati, baru kita dapat, baru kita peroleh. Saya suka sebut satu cerita ni bukan rekan, tapi saya ingat daripada orang yang boleh diyakinilah seorang komandan terkenal peralihan daripada Ikhwan Muslimin daripada Mesir ke Saudi Arabia pada zaman Mesir. Nama dia Syekh Abdullah Muhammad Saleh, lebih besar ataupun hakim besar di Madinah pada waktu itu. Dia mengajar di Masjid Madinah, kuliah di satu penjuru di Madinah. Saya kadang-kadang merasa ingin nak dengar, jika ingin nak dengar orang muda orang kita. Jadi kita kenal kuliah banyak juga kita dapat manfaat. Antara cerita dia ini adalah menceritakan tentang berita yang sudah ditakdirkan oleh Allah, tak boleh lewat ambil lagi, tak ada siapa boleh start, tak ada siapa boleh ini. Ya Allah Ta'ala tidak memberi, tak ada siapa yang boleh beri, Allah Ta'ala yang memberi, tak ada siapa boleh yang boleh start. Cinta ada seorang musafir. Orang musafir ini pada saat kita minta maaf dengan saudara undangan ini. Seorang musafir ini dia sampai dalam tengah perjalanan, bekalan air dia habis. Lalu dia ambil satu kompas untuk mencari terjumpalah sebab dia telaga dia pada pasir. Airnya mesti naik molek jenek. Dia pun cuba nak cari air untuk dia minum. Beli cepat kita pun menjatuh pada telaga. Bila jatuh pada telaga, tarik anak buka minyak tak boleh naik pasir. Air pun tak ingat berapa air dia sepuluh, mana tak ingat berapa air. Paling mana? Tiba-tiba ada satu rombongan terdiri daripada 12
satu lengkap dia naik, dia tak diingat kata pisau tak boleh naik, tapi ditolong oleh orang tiga orang ni boleh tak naik ke atas. Duduk di dalam satu kaki tak kepada kita, tak makan tak minum, agak punya naik. Jadi orang yang membantu ataupun yang tolong dia ni ambil segelas susu, beri dia minum, tak boleh makan kerana dia tak makan lama sangat, ada makan berat, ada luka-luka, dia punya susu dia, dia minum susu. Itu satu teori kesihatan lah. Tapi walaupun mana itu takdir Allah. Ini satu gelas susu. Bila minum satu susu, kita kisah masing-masing. Akhirnya orang yang tolong dia kata apa ada awak berserah, saya pun mendapat lain, awak bagi jalan lain, kita tinggal sembilan. Mengapa tinggal? Silap, bukan silap, mana takdir. Tidak kata tolong orang lain, dia pun mudah, maka tinggal dia. Bila tinggal dia bisa nak ada air pula. Nak terdapat kata sampai. Pada terdapat tiga hari bulan menunjuk orang tolong tadi, tak mati. Lepas orang tolong dia, nak ambil air dan minum, tak mati. Cerita ni kan, tak cerita sahaja begitu kan. Cerita dia tak banyak. Rezeki yang Allah Ta'ala tulis dalam Al-Mahfuz itu ada lagi satu gelas susu. Patut mati pada gelas susu rezeki yang Allah Ta'ala tulis ni, tak ada lagi bajet itu. Bajet itu yang Allah Ta'ala tulis, bajet untuk dia. Itu tak sesusah lah. Bajet yang Allah Ta'ala tulis kita banyak sekali kumpul kita. Namun bila ada sakti itu dan susah dan lawan mesti boleh kita. Itu adalah pengajaran kepada kita. Orang yang ada cerita yang saya ceritakan. Jadi sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala bersabda, wa iya yamsaska Allah bidurrin fala kashifa lahu illa. Sekiranya Allah Taala nak kenalkan engkau dengan sesuatu yang membahayakan atau nanti berbahaya kepada kita, maka tidak ada siapa pun yang akan dapat menghapuskan melainkan Allah. Nak hapuskan bahaya bahaya bersama dia waktu dia sekali itu melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang bagus kepada apa yang kita. Dan kita kena yakin bahawa seorang pada seorang Muslim daripada Allah Tuhan radhiyallahu anhu. Di mana Rasulullah SAW Inna Allah kataba maqadir al-khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50,000 sanah. Sungguhnya ini ada sahabat hadis riwayat Muslim daripada Abdullah bin Amr. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menentukan ataupun telah takdirkan ataupun apa salah telah tuliskan qadar ataupun peruntukan ataupun bajet. Allah Ta'ala tulis dalam bajet, dalam buku catatan Roh Mahfuz, bajet untuk kita ni, untuk makhluk ini dalam tempoh 50,000 tahun, dalam tempoh 50,000 tahun sebelum mencipta langit dan bumi. Belum ada langit dan bumi ini, bajet untuk kita ni telah Allah Ta'ala tulis sebelum daripada sejauh daripada sebelum berapa tahun ni? Konsina Al-Fasana. Yang ini 50,000 tahun. Itulah yang mesti kita yakini dan mesti kita fahami. Habis riwayat satu lagi riwayat daripada Tirmizi di mana ta'arraf ila Allah atau mengikut riwayat lain ta'arraf ila Allah wa ya'rifka fi syiddah wa'lam annama aqta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa'lam anna an-nasra ma'as sabr wa anna al-farja ma'al karb wa anna ma'al musri yusra. Rasulullah pesan kepada pemuda tadi yaitu Al-Abbas bin Abbas, dia pesan, dia kata kenalilah
kepada Allah Ta'ala. Dan bila pada masa lapar, nescaya Allah akan kenal engkau pada masa susah. Jadi kita jangan bersombong jika kita senang. Jika kita senang ni terbawa, waktu kita senang, waktu kita tak sakit, sehat, sedar, muda, belia dan sebagainya, kita kenal Allah Ta'ala. Niscaya ketika kita susah nanti, Allah Ta'ala akan kenal kita. Tahu kita ni ada kelayakan untuk mendapat perlindungan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah, sesungguhnya apa-apa yang ditakdirkan tidak datang kepada engkau. Benda yang Allah Ta'ala tak tulis, tak takdir, tidak bagian, benda kena kita, tertipu kata kita, tidaklah ia kena kepada engkau. Bila Allah Ta'ala tak tulis, keseluruhan secara kepada pun tak kena kita. Macam bila ada berapa Allah Ta'ala tak tulis yang dia ni mati syahid dalam merah. Lapor, ingat ikamah, ingat tak anggap berarti nanti ada ikan akan hilang atau tempat hidup. Pasal apa? Pasal tidak tertulis dalam Lauh Mahfuz, dalam Allah Ta'ala. Itu yang mesti kita yakini. Jadi sebab itulah kita kena yakin bahawa la yaqdillahu lil mu'min min qada illa kana khairan lahu. In asabathu sarra'un syakar wa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'un sabar ataupun sabara wa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Rasulullah kata ini hadis ini sahih, dia kata Allah Ta'ala tidak qada, tidak tentukan bagi orang yang beriman ini mana-mana keputusan, mana-mana qada dan qadar, melainkan adalah untuk memberi kebaikan kepada kita. Allah Ta'ala butuhkan kita ni jadi gini, jadi A, jadi B, jadi C, jadi umur panjang, jadi umur singkat, ada sebagainya. Semua itu akan jadi sakit, jadi senang, jadi susah. Semua itu adalah untuk memberi kebaikan kepada kita. Ia sahabat sahabat syakar. Kenapa kalau sekiranya dia ditimpa kesakitan, kesusahan, maka dia sabar, dia syukur. Ia sahabat sahabat. Apabila digunakan sahabat, sahabat ini adalah kegembiraan, kesenangan, kemewahan, dia bersyukur, maka dia mendapat kebaikan. Wa in sabatu darra sabar, bila dia ditimpa dengan kesusahan, maka dia akan bersabar, dia akan sabar, maka dia mendapat kebaikan pada kita. Artinya kita orang mukmin ini, walaysa dzalika illa lil mu'min, tidak didapati benda ini mereka kepada orang beriman. Orang beriman yang kena susah pun baik, kena senang pun baik. Kalau susah, kita sabar. Kalau senang, kita syukur. Maka kedua-dua sifat ini adalah memberi kebaikan kepada kita orang yang beriman. Dari sebab itu, di antara adab kita ataupun PA kita yang mesti kita betulkan balik, supaya jangan berlaku yang kita ni sangka buruk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita bersangka buruk, sangka tak baik kepada Allah. Itulah yang dipesan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang ringkas, la tahtari billaha fi qada'i. Jangan kamu tuduh Allah Ta'ala mengenai dengan keputusan. Bila Allah Ta'ala putuskan kita begitu gini, maka kita kena terima itu adalah qada Allah. Bila susah, kena sabar. Kalau senang, kena syukur. Namun bila kena susah, kita nak kata Allah Ta'ala boleh minta maaf, Allah Ta'ala beradil minta maaf. Ini jangan. Kerana ini adalah tidak ada siapa yang tahu tentang mana yang baik, mana yang buruk, melainkan Allah Ta'ala sahajalah yang maha mengetahui. Sebab itu, Inna
إن الله إذا أحب قوما ابتلاه فمن رضي فله الرضا ومن سقط فله السخط. Ya Allah Ta'ala, apa lagi? Allah Ta'ala sekiranya dia reda terhadap sesuatu kaum, maka dia timpakan ke atas kaum itu balik. Bila Allah Ta'ala suka pada masa itu, dia akan timpakan sedikit balik bencana. Maka siapa yang reda terima bencana daripada Allah, maka dia mendapat reda Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan siapa yang membenci ataupun marah ataupun tak kenal kepada apa yang dihukumkan oleh Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan benci kepada dia. Itulah hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan itulah pesanan yang dipesankan oleh Rasulullah SAW. Saya rasa pada itulah kita pagi ini, semoga kita dapat manfaat yang baik dan tentulah bermanfaat.